going up. Going down. Four minus one. Going up. Going up. Going up. Going down. Going up. Four, zero. Going up. Up. Floor 7. Going down.
going up. Floor 7. Going down. Floor 0. Going up. Floor 4. Going up. Floor 7. Going down. Floor 3. Going down. Floor 7. Going down. Floor 0. Going up. Floor 6. Going up. Floor 7. Going down.
Floor 4. Going down. Floor 7. Going down. Floor 0. Going up. Going up. Floor 7. Going down. Floor 5. Going down. Floor 7. Going down. Floor 0. Going up. Floor 7. Going down. Floor 7. Going down. Floor 2.
going down. Floor 7. Going down. Floor 0. Going up. Floor 2. Going up. Seven. Going down. Seven. Going up. Going down. Floor 0. Going up.